Guys, dalam video kali ni saya akan buat satu review yang baru, review yang latest untuk BitGet, dan juga kita akan tengok adakah BitGet ni tempat yang selamat ataupun tidak. Bila kita cakap selamat ataupun tidak, kita kena tengok kepada satu benda sahaja di mana saya akan bagi tahu dalam video kali ni. Okey. So, for those siapa yang sampai dekat channel saya, nama saya Ismail. Bagi siapa yang dah subscribe channel saya, thank you so much. Bagi siapa yang nak menggunakan BitGet, korang boleh register. Link saya letak dekat bahagian description bawah. Register dia sangat simple. Seperti biasa, korang masukkan email, korang masukkan password and korang just tekan button register sahaja. So, make sure korang register dengan menggunakan link yang saya bagi. Dan juga saya dah bagi referral code saya, so korang boleh copy and paste sahaja. So let's say kalau ada apa-apa event, saya akan bagi tahu dalam saya punya Telegram group. So bagi siapa yang dah menggunakan saya punya link, korang akan dapat more access and also more special lah, okay? So bila korang tekan sahaja link BitGet yang saya letak dekat description, dia akan tulis selamat datang di BitGet. Korang masukkan email, korang masukkan password and code referral saya 9ACE, make sure ada, and korang tekan saya telah membaca dan setuju ataupun I have read and agree, and then korang just tekan create an account, okay? And then untuk apps, korang boleh download dekat App Store ataupun Play Store, simple saja. So macam saya cakap, sebelum kita nak menggunakan exchanges ni, kita kena tengok dia selamat ataupun tidak. So in order nak tahu selamat ataupun tidak, kita kena tahu satu benda iaitu reserve fund, okay? Ataupun financial reserve. So kita kena check dulu berapa BitGet punya financial reserve, and then kita akan decide sama ada dia ada ataupun tidak, and then yang kedua banyak ataupun tidak. Okay, so in order saya nak check ni, saya pergi dekat coinmarketcap.com. So kita boleh type dekat atas, kita boleh type BitGet, and then korang boleh tekan dekat bahagian exchanges, korang boleh tekan. So BitGet sekarang dalam top 12 untuk spot market, tapi kalau untuk derivative market dia top 5 lah. Dalam BitGet ni dia punya special ambassador ataupun dia punya partner ialah Messi. Ha, saya rasa semua orang tahulah. So dekat sini kita boleh tengok dia punya volume. Kita tarik dekat bawah sini. Ah, inilah yang saya cakap financial reserve. So dalam BitGet kita akan nampak yang paling tinggi dia memegang Bitcoin. So ni merupakan satu benda yang bagus sebab most other exchanges dia ada financial reserve, tapi dia punya financial reserve ni more kepada dia punya own native token. Ha, macam BitGet ni, dia punya token ni BGB kan. So contoh macam Binance, BNB. So kebanyakan exchanges lain, dia punya percentage paling banyak tu dekat native token, which is okay, tetapi tidak terlalu strong. Kalau nak bagus, kena ada banyak stable coin and also Bitcoin ataupun Ethereum. So dekat sini yang paling tinggi persen dia Bitcoin, yang kedua USDT, and then baru BGB token. Korang boleh tarik dekat sini, korang boleh tengok lah BGB dia ada berapa value dia. 264 juta US dollar, USDT ada, Bitcoin ada banyak wallet lah dekat sini. Okay, so total dekat sini dia ada 2.9 billion US dollar as dia punya financial reserve ataupun reserve fund dia. So untuk jumlah macam ni untuk saya okay lah. Okay, boleh consider as strong jugalah. Okay, so next kita akan tengok dekat dia punya apps. So ni dia punya apps, okay, ni merupakan BitGet punya apps. So speciality untuk BitGet ni sebenarnya dekat dia punya copy trading punya features tau. So kalau saya tekan dekat bahagian copy dekat atas ni, inilah dia punya special sebenarnya. Dia merupakan top 1 copy trading lah, okay. So dekat sini, dia ada 3 jenis copy trading. Yang pertama futures, ni untuk futures market, korang boleh copy sesiapa yang korang nak. Yang kedua spot. So ni kalau korang nak copy sesiapa untuk spot market, untuk spot trading, korang boleh copy. Yang ketiga untuk bots. Ha, so dekat sini ada free lah, korang boleh check and korang boleh follow sahaja. So for me, dekat dia punya copy trading punya platform ni sangat menarik and maybe saya pun akan cuba. So kalau korang rasa korang nak video special untuk copy trading, korang boleh komen kat bawah. Copy trading ni sangat simple lah. Maksud dia, korang ada fund, korang ada duit, tetapi korang tak geti nak trade. So kita akan menggunakan features copy trading ni and kita akan follow lah strategi yang bagus. So selain tu, benda yang paling baru dia ada pre-market. Okay, so kalau saya tekan dekat bahagian pre-market ni, sekarang saya rasa ramai yang tahu jugalah tentang hamster combat kan. Korang boleh tap-tap untuk earn. So dekat sini dia ada pre-market tau. Maksudnya macam projek-projek macam hamster combat lah, dia akan masuk dulu dekat bahagian pre-market. So dekat sini korang boleh tengok hamster combat coming soon. And then selain tu ada dogs, kati, ni semua merupakan coin-coin dalam kategori pre-market. Dekat exchange lain ada yang tak ada lagi features ni, tapi dekat BitGet dia dah ada. Okay, so dekat sini kita boleh tengok dia punya past coin, coin apa yang ada and berapa volume and berapa harga dia lah. Okay, and then selain tu seperti biasa, dia juga merupakan exchanges. So korang boleh menggunakan dia punya spot trading, futures trading and also copy trading tadilah yang paling special. So dekat spot trading ni korang boleh tengok dekat bahagian trade. Ha, dekat sini sama je lah, korang boleh type apa-apa coin korang boleh beli. And then ni dekat bahagian futures, and then finally dekat bahagian asset ataupun wallet korang. Okay,
So dekat dalam BitGet ni, kalau korang nak mendapatkan crypto card ataupun korang nak jadi BitGet VIP, at least dalam korang punya aset ataupun wallet, korang kena ada 50K US dollar. Okay, and then korang dah boleh jadi VIP satu lah. But for those sesiapa yang baru nak try, tak ada masalah. Korang boleh masukkan jumlah $10, $20 and then korang boleh try. BitGet ni saya suka sebab apa tau? Dia ada banyak coin and ada banyak hidden gems. Okay, dekat exchanges lain, kebanyakan coin yang kita tak nampak, dekat sini kita akan nampak. Okay, so kalau korang pergi dekat coin market cap, korang tengok dekat bahagian dia punya coin kan, memang ada banyak. Kalau saya pergi dekat bahagian exchanges kan, saya tengok dekat bahagian BitGet, kita boleh tengok berapa banyak coin dia ada. Dia ada 858 coin. Kalau kita check dekat Binance, ada 416 saja. So dekat sini lagi banyak. Tapi korang kena tahulah, coin-coin ni ada yang low risk, ada yang high risk, but mostly high risk lah. So korang kena tahu, saya bukanlah seorang financial advisor. Semua apa yang saya membuat content ni hanyalah saya punya own sharing and also entertainment sahaja. So kalau korang decide untuk nak join ataupun nak invest ataupun nak trading dalam market cryptocurrency, korang kena buat korang punya own due diligence and also menggunakan duit extra sahaja. Okay? Sebab korang kena tahu, pasaran cryptocurrency ni merupakan satu pasaran yang sangat high risk. Volatile dia sangat tinggi berbanding other instrument. So kita dah tengok dekat sini, BitGet punya coin ataupun token lagi banyak daripada Binance. Okay, so kalau korang nak access features yang lain, dia ada launch pool. Launch pool ni paling senang. Korang nak gain passive income, korang just kena parking coin yang dia cakap tu, sebagai contoh macam USDT, and then korang akan dapat free token ataupun free coin. Launch pool ni dia macam coin baru nak listing, tetapi dia belum lagi listing lagi, dia masuk dalam market launch pool. So sesiapa yang staking dalam launch pool, korang akan dapat free token. So, kalau korang nak explore benda lain, korang just tekan button more ni, korang boleh nampak lah dia ada banyak features dekat sini. Okay, ada pool X, trade mining, pre-market yang baru saya cakap tadi, and then dekat bahagian rewards, and then dekat bahagian earn, and then dekat bahagian trading. So roughly saya dah tunjuk dekat korang lah, okay, berapa financial reserve untuk BitGet ada, and then untuk dia punya apps lah, review yang baru. So bagi sesiapa korang nak video yang spesifik, okay, maksud saya contoh macam untuk launch pool, contoh macam untuk pre-market, korang boleh komen dekat bawah video apa yang korang nak untuk BitGet ni. Untuk register sangat simple, korang just tekan link saya, korang register, masukkan email, masukkan password, and then make sure referral code saya ada 9ACE, and then korang boleh join group Telegram saya secara percuma saja. So that's all from video kali ni. Thank you so much bagi siapa yang dah tengok. Jangan lupa tekan button like, button subscribe. Thank you so much.